Ya, Tika, terima kasih. Pengurusan ladang lada di Sarawak perlu pendekatan baru untuk meningkatkan produktiviti dan kualiti tanaman termasuk menaik taraf pekebun kecil ke arah komersial. Menurut Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi KPPK, Datu Zuraida Kamarudin, meskipun permintaan luar negara terhadap produk lada dari Sarawak agak tinggi, namun pengeluaran lada untuk pasaran tersebut masih tidak mencukupi. Katanya antara cadangan baru ialah melibatkan pertemuan pihak Lembaga Lada Malaysia MPB dengan pekebun kecil termasuk menggunakan teknologi baru selain bekalan baja dan sistem pertanian yang lebih baik. Jelasnya nilai pasaran bagi satu tan biji lada sekarang mencecah rm ringgit dengan keluaran negara terbahagi kepada 70% lada hitam, 30% lada putih dari 7,700 hektar kebun seluruh negara. Sebab kita kena commercial the estate management. Probably untuk Pepper ni kita boleh go big at one time. We go for mini estates, we call it mini estates. So maybe about uh, 1,000, 2,000 uh, acres. Beliau berkata demikian kepada media selepas pelancaran pejabat baru Sarah Spice di Blok C Icom Square di Kuching. Meskipun baru ditubuhkan sejak 2019, Sarah Spice telah berjaya mendapatkan pasaran kukuh dengan perdagangan antarabangsa dengan nilai jualan mencecah 13 juta ringgit untuk tempoh 6 bulan pertama tahun ini meskipun berdepan permintaan lebih tinggi berbanding keluaran. Dato Zuraida percaya angka jualan tersebut boleh mencecah sehingga 30 juta ringgit hujung tahun ini jika pengeluaran lada dari pekebun kecil dapat dipertingkat selain promosi berterusan. Sementara itu mengulas mengenai kekurangan tenaga kerja perdagangan katanya bermula 1 Ogos lepas seramai 50,000 pekerja asing terutamanya dari Indonesia mula masuk ke negara ini. Mereka yang diluluskan merupakan sebahagian daripada 250,000 tenaga kerja yang diperlukan dalam sektor tersebut. Hadir sama pada majlis perasmian tersebut ialah Timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi, Datuk Willy Mongin, Menteri Muda Pembangunan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail dan Pengurusi Sarah Spice dan Berhad, Puan Avun Syakni. Baik, sementara itu, Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi KPPK memohon lebih banyak tanah diperuntukkan kepada Lembaga Lada Malaysia MPB untuk memperluas kawasan penanaman lada di Sarawak. Menterinya, Datuk Zuraida Kamarudin berharap Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tenopeng akan memberi kelulusan untuk peruntukan tanah tersebut bagi membolehkan MPB mempercepat usaha menanam lada bagi menampung permintaan ekspor bekalan lada. Menurut beliau, permohonan tanah yang lebih luas akan membantu merancakkan usaha penanaman baharu serta penanaman semula lada bagi meningkatkan bekalan ekspor yang mendapat permintaan memberangsangkan di peringkat global. Ke arah itu, Datuk Zuraida memohon pengerusi dan ketua pengarah MPB untuk melakukan susulan dengan setiap usaha tetap Kementerian Permodalan Pertanian dan Pembangunan Wilayah, Datuk Edwin Abid agar perkara tersebut dapat dikemukakan dengan Premier Sarawak secepat mungkin. Datuk Zuraida menyatakan demikian pada Majlis Pelancaran Pelan Tindakan Strategik Malaysia Malaysia Paper Board di AKN, Sektor Lada dan Majlis Anugerah Perkhidmatan Lembaga Lada Malaysia di Kuching. Dalam pada itu, Datuk Zuraida mahu semua agensi di bawah kementerian tersebut segera menyediakan pelan tindakan strategik masing-masing kerana menurut beliau itu adalah bertepatan. Setelah dasar agrikomoditi kebangsaan negara digubal di peringkat kementerian, ia harus disebar luas di peringkat agensi dan syarikat serta akar umbi bagi mewujudkan sinergi agar diketahui semua pihak. Pada majlis itu turut disampaikan anugerah perkhidmatan cemerlang kepada 27 kaki tangan yang menunjukkan kecemerlangan prestasi serta anugerah perkhidmatan setia kepada 23 warga lembaga lada Malaysia yang telah menyumbang khidmat bakti selama 25 hingga 35 tahun bersama lembaga berkenaan. Sarawak memerlukan lebih ramai penderma organ sebelum berupaya membangunkan sektor perubatan transplantasi. Timbalan Premier Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kuihian berkata, dengan kadar sekitar 5,000 penderma organ berdaftar ketika ini, sektor terbabit mungkin sukar untuk dimajukan. Datuk Sri Dr. Sim Kuhian menjelaskan dengan keperluan penderma organ yang kritikal dalam negara dan Sarawak khususnya, mentaliti menderma organ perlu dibentuk. Ah, uh, uh, like, you know, very unfortunate that, I mean, sometimes motor car accidents and things like that, the brain death, uh, many young people. But can you imagine the heart continue on in another person? Ke arah itu, Hospital Umum Sarawak harus melipat gandakan usaha untuk mengajak lebih ramai masyarakat semua peringkat umur mendaftar menjadi penderma organ. Bila bercakap kepada pemerintah selepas majlis pelancaran Minggu Kesedaran Pendermaan Organ Peringkat Negeri dan perasmian pejabat unit perolehan organ di Hospital Umum Sarawak Kuching pagi tadi. Pejabat itu akan berperanan mendaftarkan individu yang berhasrat menjadi penderma organ di negeri ini. Bantuan tunai segera berjumlah RM43000 disalurkan kepada 33 ketua isi rumah rumah jungan batu 36 Tamin Selangau yang musnah dalam satu insiden kebakaran pada Selasa lepas. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Tamin, Insinyur Christopher Kira Sambang berharap bantuan daripada Pusat Hikmat DUN Tamin itu dapat meringankan beban mereka untuk membeli keperluan harian. Uh, saya harap uh, dengan bantuan yang segera ini untuk menampung keperluan-keperluan asas yang betul-betul diperlukan buat masa sekarang Insinyur Christopher memaklumkan semua wakil rakyat Parti Rakyat Sarawak PRS masing-masing bersatu hati turut menyumbang bagi membantu mangsa kebakaran yang berjumlah hampir rm ringgit. Lebih kurang dekat rm uh, ringgit. Eh. Uh, wang ini akan dimasuk ke dalam uh, akaun JKK dan uh, JKK akan menguruskan uh, bantuan ini untuk kegunaan Uh, membina semada membeli bahan binaan ataupun membeli bahan keperluan asas. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita semasa melawat mangsa kebakaran di Selangau. Beliau memberitahu buat masa ini, penduduk yang terjejas berteduh sementara di gereja berdekatan selama empat hari sebelum berpindah ke lokasi berdekatan dengan gelanggang futsal di lokasi berhampiran. Jelasnya lagi perancangan jangka panjang pihaknya akan mendapatkan bantuan yang lain seperti daripada Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dan akan dimajukan selepas semua dokumen yang diperlukan lengkap diperolehi. Katanya penduduk terbabit juga boleh mendapatkan bantuan pinjaman pembinaan rumah panjang yang merupakan salah satu inisiatif kerajaan negeri Sarawak. Beliau turut berterima kasih kepada agensi kerajaan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat yang telah turun padang memberikan bantuan termasuk badan bukan kerajaan dan orang perseorangan. Seramai 55 pelajar yang cemerlang dalam peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2021 dari SMK Bandar Bintulu menerima insentif daripada Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Cawangan Bintulu. Ahli Dewan Undangan Negeri Tanjung Batu yang juga pengerusi SUPP Cawangan Bintulu, Joni Pang berkata beliau berbangga dengan pencapaian pelajar sekolah berkenaan sekaligus mengekalkan prestasi akademik dalam peperiksaan tersebut walaupun berdepan dengan cabaran pandemik COVID-19. I am that you have maintained a great self-discipline and did not give up even though the environment was challenging. You. Beliau berucap demikian pada Majlis Penyerahan Insentif Pelajar Cemerlang SPM 2021 di SMK Bandar Bintulu. Beliau menambah insentif tersebut merupakan galakan kepada pelajar lain untuk terus berusaha mencapai kejayaan dalam SPM. Kesemua pelajar yang menerima insentif ini merupakan mereka mendapat 5A ke atas. Jabatan Muzium Sarawak akan mempelbagaikan lagi kandungan pameran di Galeri Muzium Budaya Borneo. Pengarahnya Tazuddin Mokhtar berkata ia adalah salah satu usaha jabatan itu untuk menawarkan lebih banyak pengalaman jangka pendek kepada pelawat terutamanya pelancong. Tazuddin menjelaskan pemilihan dan pengisian di galeri pameran muzium dilaksanakan oleh beberapa pakar daripada pelbagai latar belakang lapangan untuk bantu pihak muzium memahami dan melaksanakan pendekatan yang bersesuaian bagi pameran yang bakal dianjurkan. Tazuddin berkata demikian pada International Society for Academic Research on Shamanism Conference 2022 di Muzium Budaya Borneo di Kuching. Mengenai persidangan itu, beliau berharap ia akan dapat mencapai objektifnya dalam menyediakan platform platform berkesan untuk ahli akademik dan penyelidik dalam memajukan ilmu perdukunan. Beliau percaya persidangan itu akan mencapai idea dan perspektif baru dengan menghimpunkan ramai pakar dalam bidang berkenaan. Persidangan empat hari itu antara lain bertujuan untuk menggalak dan menyokong kajian akademik dan sarjana tentang perdukunan. Terut hadir dalam persidangan itu ialah Duta Jerman ke Malaysia, Dr. Peter Blommer. Baik saudara sekian berita dari Sarawak kita kembali bersama Atikah di Angkasa Puri Atikah silakan